Hello guys, WhatsApp, WhatsApp mah. Angke beli lagi basikal mah. Body 16 mah, gomet 16 mah. Ah kasih ong mah, kalau ungu ni mah. Ah ni. Wah bising ya. Ah nanti angke review review sikit mah pasal basikal ni mah. Keren besar. Saya 60 mah. Keren 60 mah. Keren biasa saja mah. Ni elok. Kasih ong. Ah, yang ni ya. Korang mesti tanya. Ni bukan misai basikal mah. Bukan misai mah. Ah ni guna nak ni macam ni. Ah dia tak nak bagi bagi body calar. Ah tak kena body lah mah. Jadi body tak calar lah mah. Ini ya. Mana ong mah? Mari mana ni? Duke. Ah. Dia agak kecil. Ah ni free gift dia mah. Ada lah, lagi dibagi mah, dibagi lato-lato mah. Tu mah lato-lato atau rupuk tu mah. Ah, yang tu mah. Gift mah. Ah, yang ni para lah. Kecil mah, saiz 16 mah. Yang ni dia potong lah, fork ni, yang kat atas ni lah. Tapi tak apalah mah. Ha ni. Pedal. Kalau ungu. Basikal gomet 16 ni mah. Angka beli ya. RM 50 ringgit mah. Banyak ong mah. Ha tuang dia dah cuci kaki apa semua. Tak nak main lajak lagi mah. Dah main motor mah. Ha, kasih ong mah. Kereng besar mah, kereng mah. Kereng 60 mah. Ha, spoket ah 16 ah. 16 mati ah. Renyah mah kalau nak kayuh. Kasih ong mah.